Cari ganti serupa denganmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tengku Sarah Sofia Tengku Sahami, pengacara Kepo TV, TV PSS, SK Kepo. Setiap permulaan sebuah pertemuan pasti akan berakhir dengan sebuah cerita pengakhiran. Namun, pengakhiran itu bukan bermaksud putusnya sebuah perhubungan. Walau bagaimanapun, perpisahan kali ini bukanlah yang kami duga dan kami pinta. Seluruh warga SK Kepong telah dikejutkan dengan pengumuman pertukaran seorang guru yang amat kami kasihi, iaitu Cikgu Wan Abdul Halim. Perkhidmatan Cikgu Halim di SK Kep ini baru sahaja setahun. Belum sempat kami mengenali sosok ini, kami terpaksa reda dengan permigian beliau untuk berkhidmat demi anak bangsa di SK Pulau Rusa. Jasa dan bakti Cikgu Halim tidak pernah kami lupa. Semoga beliau terus cemerlang dalam perkhidmatan dan melayari bahtera dunia pendidikan dengan jayanya. Terima kasih kami ucapkan. Dan hari ini adalah kami terakhir pertemuan pada semoga dan kalian juga laporan daripada saya untuk Kepo TV. Kenang kami dalam doamu. Hati gembira bersama teman, gembira ria bawah jambatan. Seandainya kita diizinkan Tuhan, tentu bersua di hari kemudian.